Kalau without FB, kita punya company tu shock sendiri lah. Shock sendiri. Ha, kita akan letak company kat situ, kita tengok je lah, tak ada progress apa-apa. Kalau duduk dalam seminar, duduk dalam seminar copywriting, dengar-dengar, dia tulis sebiji kena dengan kita punya produk kan, ambil, masuk, jalan, siap. Bila pergi seminar, tak semua kita dapat serentak kan. Apa yang saya ingat lah, saya pun maksud scarcity, apa maksud urgency. So benda-benda tu yang selama ni kita tak tahu pun kena letak. Esok naik harga. Dia cakap asal nak tulis esok naik harga. Padahal benda tu yang memainkan emosi untuk orang macam, beli hari ni lah. Padahal benda simple je kan. Kadang-kadang kita pergi the whole seminar tu, tak belajar banyak sangat pun kan. Tapi dapat poin-poin yang bagus tu. Macam dia sih, every time dia nak buat ads kan, buku sifu semua tu, boleh kata semua buku sifu kita ada. And dia akan, satu buku tu rasanya dah 4-5 kali lah, dunia ya. Kalau dia dah rasa lost, dia akan go back to the buku. Bila baca buku tu dan buat rujukan, baru kita faham every perenggan tu maksud dia, kenapa buat macam ni. Saya suka bercerita dan suka dengar cerita orang. Bila orang cerita tu, saya masuk lah. Dan balik tu, saya cerita balik. Mengumpat lah, tapi mengumpat dalam bentuk cooperating lah. So, sekali saya tahu, every cooperating ada structure. So, bila kita bercerita, kita tahu macam mana nak start, memula, dan macam mana nak habis. Macam mana nak naikkan dia punya semangat. Macam nak buat, confirm lah dia berminat lah, sangat-sangat nak beli kan. Jadi, bila tukar cooperating tu, dia orang pula yang sibuk PM kita berapa. Masa mula-mula, saya tak RM20 sebab takut kan, RM20-30. Lepas tu, sampai RM50 tu max lah. So maintain RM50, tapi dengan copywriting yang lama sama kat 5, 6, tapi boleh tukar copywriting ikut structure yang betul, memang boleh pergi 50-60 komen. Masa 3 orang termasuk mak saya tu, kita memang tak ada duit, booking seorang je RM500. Okay, cakap kita nak masuk, so dia bagi masa tempoh balik tu cari lah, sebab kita tahu value yang kita bayar hari ni untuk belajar tak setimpal dengan apa kita dapat bulanan tu, setiap bulan. Tapi selepas daripada situ, kita dah berada di bisnes sekarang, dah dapat lebih, jauh lebih daripada tu dah.